Assalamualaikum. Ana ingin menunjukkan ragam-ragam teman-teman Ana yang patut anta-anta jadikan tauladan dan pedoman. Awak! Saya dah siap. Cantiknya. Okey, hari ini saya nak bawa awak pergi berbuka kat luar. Wah, seronoknya. Jom. Jom. Kejap, awak. Saya rasa tak selesa lah. Sebab semalam saya dah pakai tudung pink tau. Saya dah upload gambar kat Facebook. So takkan hari saya nak pakai tudung pink lagi. Nanti orang ingat saya tak ada tudung lain. Awak tunggu kejap, eh? Baru 5:30. Sempat ni. Kejap. Tunggu. Tunggu tau. Pakcik, ada tak nampak boyfriend saya dekat sini? Pakcik, pala otak kau. Saya boyfriend awak. Tapi kenapa tua? 25 tahun kemudian, awak. Tak apalah, dah lambat ni. Jom pergi buka. Tak ada gunanya lagi awak nak berbuka. Restoran tu pun dah tutup, awak. Owner dia dah arwah.